Kita kembali untuk ruang bicara kali ini. Okey di bernama TV anda boleh tonton sebenarnya mesti saluran Astro 502, Unify TV 631 ataupun My TV 121 kalau tak pun di FB Live dan YouTube streaming bernama TV. Kita bawakan perbincangan berkaitan dengan belanjawan 2025 tapi fokusnya adalah pemantapan AI dan usahawan digital. Okey, saya nak berbalik sebenarnya kepada Encik Azhari sedikit sebelum kita bersama-sama dengan Prof. Datuk sebab sebentar tadi Prof. Datuk dah mula buat kira-kira dari segi jumlah-jumlah dan sebagainya kan. Okey, dinyatakan tadi sebelum kita berehat dari segi bentuk sokongan dan sebagainya diperlukan oleh setiap tim ataupun setiap pasukan syarikat itu sendiri mungkin, berbeza. Apa yang membezakan? Apa yang mereka perlukan? Ya, sebenarnya uh -huh. bergantung pada industri. Okay. Industri yang uh, dijalankan oleh sawan tersebut. Ya, kalau uh -huh. pembuatan dia berkait dengan mesin, mm -hmm. contoh. Kalau perkhidmatan berkait dengan data analitik okay. uh, kemasukan kedai, keluar pelanggan kedai, contohnya. Mm -hmm. Dan genre pula yang paling senang difahami oleh usahawan kecil dan mikro ni adalah dari segi pemasaran. Mm -hmm. ya, macam mana nak buat konten, contohnya. Macam mana nak cipta video yang lebih baik dengan mm -hmm. menggunakan AI. Gambar yeah. yang lebih menarik perhatian dengan menggunakan AI. Jadi itu saya rasa perlukan ah model insight pertemuan kita tadi yang berbeza dari segi kemahirannya dan katakanlah kita bukan seorang usahawan yang betul-betul peka dalam bentuk digital jadi kita kena terbuka untuk mencari pasukan yang lebih bersedia untuk menghadapi teknologi digital supaya kita tak ketinggalan jadi sepengasa bila kita jumpa dengan usahawan ni kita jumpa bila kita begitu kebanyakannya datang owner yang datang jadi tak bawa partner tak bawa tim. jadi tak adalah salah benda tu cuma ni kalau kalau perdedahan dalam bentuk AI, contohnya kita buat praktikal dan sebagainya. Uh -huh. Kalau tim ada, uh -huh. partner ada, yeah. jadi lebih tersedia dalam bentuk satu pasukan. Yeah. Ha, sebab kita takut nanti bila yang amat-amat orang Menteri uh, umumkan satu universiti baru tentang AI dan sebagainya di peringkat ASEAN pula, yeah. lagi kita ketinggalan. Uh -huh. Jadi benda tu perlu berdekatan yang cepat. Sebab kalau tidak kita akan terlambat. Kita pegang ASEAN bukan lama pun. Yeah. Jadi kita kena ambil peluang tu cepat mungkin supaya kembangkan pasaran banyak kali saya kata dekat dalam mana-mana wawancara -mana saya kata mm -hmm. fokus kepada ASEAN market dulu itu sudah hampir 900 juta, juta dah dekat 700 jutalah market dah cukup mm -hmm. besar jadi kalau kita dapat tembus market um, pasaran ASEAN mm -hmm. pastinya pasti kita akan bersedia untuk tembus ke mana-mana uh, benua sekalipun untuk uh, pasaran perniagaan kita okey ya. baiklah kita ada pemanggil sebenarnya Pak hmm. Atuk dan Cik Sari hmm. kita terima dulu uh, encik Ridwan dari Kuala Pinang Hello. Assalamualaikum. Ya, aku salam. Ya, Cik Ridwan. Silakan. Tuan puan Tena dan dua ahli panel. Kami ya, saya, saya ada apa? Apa dua soalan ah. Okey, hmm. yang pertama ah. Tadi ada Pak Ali kena sebut kan, hmm. apa kemasukan tempat terhad. Tetapi saya dengar Menteri kata, Menteri Komunikasi, ya, dia kata kita memerlukan 10,000 usahawan tapi ahli panel kata tempat dan apa kemasukannya terhad. Jadi bagaimana kita nak melahirkan usahawan digital? Ha tu mm -hmm. perkara yang pertama. Okey. Yang kedua, kita tengok tengah-tengah -tengah negeri kan. Mm -hmm. Apa kita nak apa aplikasi itu, ah dia tak boleh apa tak tak boleh dapat kalau kita nak buat, apa contohnya di Perlis ke di Melaka ke kadang-kadang apa apa data dicapai. Okey. Ha, ataupun di apa, okay. di, apa mm -hmm. di kawasan luar bandar contohnya apa di Sarawak ataupun di Sabah. Ah ha, bagaimana kita nak taksi ni macam apa pasal ni? Okey. Tak lipai lah nak dah ni. Eh. Okay. Terima kasih wassalam. Baik, wassalam. Okey, itu dia. Dua persoalan yang dibangkitkan uh. oleh Encik Ridwan dari Pulau Pinang. Yang pertamanya berkaitan dengan tempat. Ya. Yeah. Uh. Ya. Yeah. Prof uh, Datuklah. Komen. Uh. Jadi, um, kita menyediakan batch pertama uh -huh. 120. dalam mengambil kira ini batch pertama. Mana-mana uh -huh. universiti pun kalau kita mulakan batch pertama tu memang tak ramai ya. sebab kita infrastrukturnya tak tak, tak, lengkap. tak lengkap lagi mm. kita baru nak uh, GPU skiot mm. GPU nya dan uh, infrastruktur yang uh, mm. lain yeah. uh, segi tenaga pengajar tapi kita kat hari itu mm. sebab itu yang saya cadang tadi mungkin cik Ridwan Riduan dari Penang saya pun dari Pinang Dr uh -huh. Riduan tak perasan yang saya kata kita kena Sebar luaskan universiti, -universiti lain yeah. untuk buka. In fact, bulan 12 ni kita akan ajak uh, universiti, universiti lain mm -hmm. sit down bagaimana kita nak menyediakan ke arah itu. Mm -hmm. Jadi ini uh, makna kata kita kena work together lah. Yeah. Uh, kita tak boleh kata oh, oh kita uh, tak cukup orang, kita tak tak menyelesaikan masalah mm -hmm. kita ke arah itu. Mm -hmm. Tetapi untuk uh, solution overnight hari ini ada masa esok selesai tak boleh macam tu. Mm -hmm. Ini bukan nak uh, dicucuk kodok. Ini nak buat AI Jadi, we need to prepare ourselves uh -huh. segi tenaga pengajarnya, uh, GPU-nya uh -huh. Dan baru-baru um, ini -baru uh, Rombongan uh, ada yang UTM Pergi tengok benchmark Antara uh, Manchester Universiti Manchester uh -huh. Di France ni bagaimana Di UK uh, Di Jerman uh, bagaimana Dan kita lihat uh, Di setengah negara di mereka, mereka masih konservatif Mereka melihat AI ini da Hanya kom, uh, dalam So to come bila buat masa PhD barulah fokus pada AI tapi kita ke depan kita terus uh, offer degree dalam AI ini mm. ini satu uh, keberanian mm -hmm. dan uh, walaupun kita tak seberani uh, nanti Arab mirip uh, dia terus buat satu universiti AI mm -hmm. uh, dan dia ada minister of AI mm -hmm. tapi kita ke depan kalau saya nak banding ke satu negara yang kita UK for example kita lihat mereka masih kalau AI tu uh, dalam uh, subset of uh, computer science uh -huh. master baru dia fokus uh -huh. itu salah satu universiti yang kita lawati dan kita ini lebih advance ya yeah. uh. okey usaha ke arah untuk uh, meluaskan lagi peluang yes. dan juga tempat yang lebih banyak lagi sedang yeah. dilakukan sedang dilakukan okey baik berkaitan dengan soalan yang kedua Azhari. Ha, ini tentang akses tentang liputan capaian dan sebagainya. Ya. Okay. Yeah. Uh, saya baru je balik daripada Tenom, mm -hmm. Sabah. Kawasan penalaman di Sabah. Kita ada program sana dengan YWM mm -hmm. uh, yang apa yang menteri uh, pengurusan usahawan dan koperasi Datuk Ewan Berendik. Uh, jadi um, tak, di, tak dinafikanlah memang itu sentiasa menjadi cabaran kepada usahawan desa dan juga uh, usahawan yang memang ketercapaian data tu memang mencabarlah memang kurang. Hmm, okay. Jadi apa yang kita buat adalah uh, masa kita jumpa itu kita bagi tahu ini inisiatif kita ni usahawan. Kita hmm. tak boleh tunggu data datang baru kita nak kita nak buat. Jadi apa kita buat adalah carilah selagi boleh data tu kat mana saja yang ada. So bila kita buat pendekatan macam tu dia orang rasa lebih selesa dia rasa macam dia tak rasa ketinggalan sebab kita hmm. tahu kalau di, di tenom tu contohnya tak semua ni tak ada data ada yeah. yang ada data eh? tapi memang saya dapat tempat yang memang tak ada datalah jadi kita bagi tahu dia usaha kita yang penting kita nak cuba itu yang paling penting uh -huh. walaupun takat dapat satu dua bar tapi kita boleh buat sedikit chat GPT buat sedikit prom untuk pemasaran dan saya nampak sahabat-sahabat uh, usahawan di tenor di Sabah tersebut memang sangat uh, excited uh -huh. terima kasihlah kepada apa, kementerian dan juga alam rakyat yang bawa pertemuan uh, bertemu dengan mereka dan mereka tahu ada seseorang, ada juga agensi, uh, kementerian yang sanggup bertemu dengan mereka dan mm -hmm. bercerita tentang pentingnya teknologi dan buat setakat mana kita mampu. Yeah. So, kalau kita fikir yang tak mampu, dia memang tak akan jalan. Yalah. Apa, dia mm -hmm. takkan, tak akan boleh buat langsung. Jadi, mm -hmm. kita buat apa yang kita mampu, data mana yang kita ada, kita mm -hmm. jalankan saja seperti ilmu kena cari. Yeah. Ha, so kalau tak ada ilmu, memang takkan boleh kita aplikasikan uh -huh. dalam perniagaan. Uh -huh. yeah. Okey, perlu lebih berusaha ke arah itu yeah. sebenarnya. Ya, yeah. dari uh, segi uh -huh. infrastruktur ini, uh -huh. satu infrastruktur, satu infrastruktur. Uh -huh. Jadi broadband-nya, uh, uh, 5G-nya, uh -huh. jadi kita perlu uh, uh, bajet yang cukup dan alhamdulillah bahawa ini uh, Menteri juga uh, telah mengumumkan bahawa setiap industri ini dan menteri KPT sendiri Datuk Seri Zamri uh -huh. uh, telah mengarahkan setiap universiti ini uh, apa keperluan broadbandnya uh -huh. bagaimana kalau kita nak meningkat uh, penggunaan AI uh, ChatGPT adakah kita bersedia uh -huh. jadi dengan uh, MCMC kerjasama MCMC dan juga uh, swasta uh -huh. uh, kita um, melihat bagaimana kita nak upgrade The upgrade uh, the broadband tu setiap universiti mm -hmm. dan uh, kita harap uh, pihak Telco juga mengupgrade segi 5G nya di peringkat-peringkat di tonom yang mm, uh, tuan apa yeah. Abzarul Uppula dan dekat tempat-tempat daerah uh, penalamanyarai yeah. jadi kita ndak uh, nikmat uh, kemajuan ini bukan dinikmati oleh su, uh, segolongan di bandar saja, tapi lah. di dua bandar juga. Ya. Jadi, inilah yang kita tak uh, nak biar kita bangun bersama. Mm -hmm. Baik, dalam masa yang sama, uh, Puan Ratul bagaimana cara untuk kita mengimbangi uh, keperluan untuk hasilkan bakat tempatan ya. uh, dalam AI dengan keperluan industri dan kerajaan, orang kata keperluan untuk bawa masuk pakar-pakar uh, dari luar negara. Ya. Adakah anak tempatan kita tak cukup bagus ya dalam ya. AI dalam yes, digital. Yes. Betul. Uh -huh. Jadi betul bukan segi <laughs> anak tempatan tak cukup. Uh -huh. uh, saya uh, menyarankan uh, uh, setengah-setengah pihak uh -huh. ya yang yang gairah dalam memanggil orang luar. Uh -huh. Kita kena lihat graduan-graduan uh, kita dahulu. Okay. Melihat bahawa kita punya pakar. Uh, uh, selalu Datuk Seri Anwar uh, pemerintah kita menyebut bahawa Aerodyne pakar kita mengeluarkan uh, drone yang yang terbesar. Uh -huh. Yang jadi dan sekarang ni kalau kita lihat ya, yeah, uh, Oracle invest 6.5 billion. Uh, uh Amazon 6.2 billion US uh -huh. dollar. Microsoft 2.2 billion. Uh, Google 2.0 billion. Uh -huh. Ini tak masuk uh, Nvidia, Infineon dan sebagainya. Ini eh, Kalau kita besar. yang kita tengok ini uh -huh. lebih 30 juta billion ringgit Malaysia. Okay. Jadi kita kena utamakan uh, rakyat tempat apa, pakar-pakar tempatan uh -huh. yang kita daripada USM dah lama, uh -huh. kita keluar Komputer science UTM, uh, UPM, UKM, UM, UIA sendiri uh -huh. dan ramai yang kita telah bersedia dan graduan kita uh -huh. kerja, uh, bekerja di, di Google, Amazon, ByteDance dan sebagainya. Uh -huh. Kita dah membuktikan bahawa kita mampu kerja di uh, peringkat antarabangsa. Uh -huh. Jadi, kita cari dulu pakar-pakar uh, uh, tempatan, yang graduan kita, yang graduat kita. Uh, kalau ada yang setengah itu yang kita tak mampu, jadi uh -huh. kitalah, itulah yang kita perlukan bantuan orang luar. Yeah, Tapi, kita kena tengok uh -huh. dalam rumah dulu. Okey, kalau kita lihat dari segi konteks semasa, uh, adakah uh, dilihat yang uh, peluang itu kurang diberikan kepada orang tempatan, orang lokal? Cik hmm, saya rasa mm. uh, pihak usahawan kami yang mm. berniaga ni kita mm -hmm. lebih suka ambil uh, talent lokal. Satu-satunya mm -hmm. segi kos, yeah. budaya, komunikasi mm. dan sebagainya. Jadi kita tak pernah persoalkan pun uh, apa apa graduan Malaysia itu tak cukup hebat, tak cukup gah. Bagi mm -hmm. saya kita cukup gah. Mm -hmm. Kita ada graduan yang sangat-sangat baik. Okay. Uh, cumanya perlukan perlukan pendekatan, seperti yang awal tadi Datuk cakap, uh -huh. mengikut pasaran semasa, mengikut kehendak semasa. Itu yang paling penting. Uh -huh. Jadi dari segi attitude, dari segi apa pengalaman saya sendiri pun bila kita ambil pekerja yang graduan ni jauh lagi baik saya rasa uh -huh. di peringkat lokal. Dan berbalik pada AI Balik yang uh -huh. memerlukan teknikaliti yang lebih mendalam, yeah. saya rasa perlu juga komunikasi bahasa yang lagi mudah. Mm -hmm. Macam daripada cakap, cakap bahasa Melayu tadi kan perlu yeah. ada perkataan bahasa Melayu dan sebagainya. Itu mm -hmm. uh, penting ya sebab kan kita nak cari perkataan AI itu pun dah pening <tuk> dah. Pesan-pesan pintas abotat kejap pencat <tuk> kejap motai. Ha, so ha. itu pun dah jadi pening. Yeah. Jadi kalau kita bukan ada pencapaian. Eh. Uh, bukan pencapaian. <tuk> <tuk> so macam-macam. Jadi bila kita ada graduan-graduan yang memang peka dalam budaya kita sebagai komuniti peniaga di Malaysia saya rasa lebih lebih memberi impak yang besarlah kepada usahawan ya hmm. yang penting bagi peluang kepada lokal. Ya, itu yang paling penting. Mm -hmm. Memang yeah. kena bagi peluang. Okey, baik okey. Itu untuk blok kita yang pertama. Ya. Yeah. Okey, kita nak alih untuk blok kita yang kedua yang mana kita nak fokus kepada penggunaan AI untuk transformasi digital pula. Yeah. Uh, Prof Dato, uh, bagaimana AI ini dapat uh, mempercepatkan lagi proses transformasi digital di uh, IPT dan atau juga apakah cabaran utama sebenarnya yang dihadapi dalam mengintegrasikan AI ini secara meluas di universiti-universiti tempatan? Ya, uh, ya, satu uh, kita uh, yang yang uh, kita minta tadi bahawa sis uh, dasar pendidikan kita kita uh -huh. telah uh, menggalakkan uh, sektor STEM dan uh, TVET ini. Uh -huh. Kita galakkan kita tidak uh, uh, mengandaikan TVET ataupun uh, TVET ini second choice atau pilihan kedua. TVET juga adalah pilihan pertama dan juga STEM juga pilihan pertama. Mm -hmm. Jadi ini merupakan satu penyediaan awal di peringkat sekolah, sekolah uh, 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 menengah kita dan akhirnya dia akan menuju ke universiti kita. Dan uh, di universiti pula kita kalau kita lihat bajet uh, 2025 ini telah uh, diperuntukkan peruntukkan 20 juta untuk UITM menyediakan bumi putera yang uh, mahir di bidang uh, elektrik dan uh, elektronik ENE. Mm -hmm. Jadi ini untuk menyediakan pakar-pakar uh, uh, tempatan yeah. dan, dan uh, sekarang ni kita cukup untuk ke, uh, kepulauan sekarang, mm -hmm. tapi dengan uh, eh uh, investment yang 30 3 bilion eh uh, mm -hmm. daripada MATI National Company kita kena kena menyediakan lebih ya yeah. yang lebih, -lebih. dan keduanya segi kan uh, infrastrukturnya yang kata broadbandnya mm -hmm. GPU-nya mm -hmm. uh, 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 kuasa elektrik ya yeah. uh tenaga elektrik itu uh, bila kita pakai dia dia memerlukan tenaga elektrik yang banyak mm -hmm. dan uh, one of the reason kenapa Malaysia menjadi uh, uh, pilihan pertama di rantau ini kerana kita tarif elektriknya rendah kedua kita ada pakar tempatan dia yeah. dan kita uh, menjadikan tax insentif mm -hmm. jadi benda-benda ini menjadi satu galakan jadi dia uh, bila kita menyediakan prasarana yang cantik uh -huh. yang elok yang sistematik maka uh, FDI pelabur-pelabur asing yang yeah. yang yang bersifat uh, strategik Nvidia, Infineon, Amazon, Google, Microsoft dan sebagainya yeah. akan datang. Dan uh, satu saya uh, segi infrastrukturnya undang-undang. Dan uh, segi undang-undang uh, ini penting dan kita saya selalu sarankan bahawa uh, kalau undang-undang itu kalau uh, teknologi itu bergerak begitu pantas ya yeah. uh, every 6 month 3 month pun kadang, kadang dah outdated dah mm -hmm. kitanya phone uh, dan undang-undang ini kadang kena 5 tahun 10 tahun dulu kita gubal mm -hmm. jadi kita kena upgrade kita kena percepatkan uh, segi uh, monitoring uh, uh, atau pengawalan segi undang-undang yang sedia ada. Supaya sentiasa relevan. Ya, kita kena update terkini. Itu. Kalau, kalau teknologi hmm. itu terkini, undang-undang yeah. kena -undang terkini. <laughs> Jangan undang-undang yang 10 tahun dulu untuk digunakan untuk teknologi sekarang Uh, kita agak agak uh, ganjil gitu. Mm -hmm. hmm. Okey, baik banyak sebenarnya perkara yang perlu diberikan perhatian ini yeah. sebut tentang AI keperluan untuk uh, kita lakukan banyak perkara sebenarnya untuk memastikan segala-galanya dapat direalisasikan apapun untuk waktu ini kita perlu berehat seketika kita kembali selepas ini. kembali bersama-sama kami untuk ruang bicara kita bincang tentang belanjawan 2025 pemantapan AI dan usahawan digital. Fokus kita waktu ini adalah berkaitan dengan penggunaan AI untuk transformasi digital. Tadi kita ada dengar dari Profesor Datuk Siri berkaitan dengan transformasi digital untuk mempersiapkan dan segi cabaran dan sebagainya. Kalau dari sudut untuk sektor perniagaan, usahawan mikro, usahawan kecil kita, Bagaimana AI ini boleh membantu uh, transformasi digital usahawan kita hari ini untuk sama-sama kita tingkatkan kecekapan reski operasi mereka terutamanya dalam nak apa ni melakukan proses automasi dari segi pengurusan perniagaan dan sebagainya. Cik Asari. Saya rasa dua aspek um, sudut pandang yang paling mudah difahami oleh usahawan mikro dan kecil terutamanya. Mhm. Uh -huh adalah aspek pemasaran okay. untuk menggunakan AI ini. Uh -huh. Dan yang kedua adalah segi uh, aspek uh, data analisis. Okay. Pemasaran, paling mudah cek GPT. Memudahkan mereka untuk buat copywriting, memudahkan okay. mereka untuk create apa namanya kanukan kanukan yang baik untuk media uh -huh. contohnya untuk mereka dapatkan dia sebab kadang usahawan dia terlalu banyak fikir jadi tak sempat tak tahu nak buat apa uh -huh. jadi biarlah AI tu tolong dia untuk yeah. memudahkan dia bertindak dan buat saja uh -huh. kerana bila kami dah tunjuk contoh AI dan ChatGPT kita dah bagi tahu ini hasilnya uh -huh. sekali bergantung pada kita nak buat tak nak buat je itu aja ah uh, kau di depan mata. Alright uh -huh. satu. Yang kedua segi data analisis ni penting untuk kalau usahawan contoh nak buka kedai baru, nak buka produk baru. Uh -huh. Dulu kita memang research di Google. Tapi Google berselerak data dia. dia kena baca satu-satu. Yeah. Tapi ialah macam kata Prof tadi, kita perlu ada kebijaksanaan sendiri untuk analisis data itu juga. Jadi bila kita tanya contoh, saya nak buka kedai roti di Bandar Kuantan. Tolong analisiskan apa namanya kuasa membeli penduduk di sekitar Kuantan, Pahang Malaysia. Mm -hmm. Jadi AI akan senaraikan berdasarkan apa data yang dia ada dan kerja kita sebagai usahawan kaji betul ke data itu. Dan kalau betul, dan kita boleh buat keputusan lagi. Satu, cepat. Mm -hmm. Keduanya, keputusan yang lebih bijak. Yeah. Aa, dan kita bukan pergi, kalau dulu sebelum dia membantu AI, kita akan buka ikut suka hati kita saja. <laughs> Jadi, bila kita buat ikut suka hati kita, ni. dia akan melibatkan kos, melibatkan masa dan sebagainya mm -hmm. dan menjadi satu kerugian yang sangat besar kepada usahawan. Terutamanya, melibatkan infrastruktur mm -hmm. dalam perniagaan. Jadi, AI membantu kita buat keputusan yang cepat tepat dan lebih bijak. Dari Dan hmm. itu saya rasa antara pendekatan yang penting untuk usahawan mikro dan juga usahawan kecil. Lah, mm -hmm. Ya. Puan Ratu, adakah transformasi digital melalui AI ini memerlukan perubahan struktur dalam sistem pendidikan dan bagaimana kita dapat mempersiapkan pencarah kita, tenaga pengajar kita untuk hadapi cabaran revolusi digital ini yang sentiasa bergerak, laju dan kita faham AI dari AI tapi kadang-kadang ada juga perkara yang kita tak suka nak dengar kan AI ada baiknya betul tapi kadang-kadang ada juga yang tak sesuai dengan kita. Okey, um, AI yang bagaimana yang kita nak uh -huh. uh, membawa anak-anak uh, apa generasi muda, generasi yang akan datang. Uh -huh. Adakah AI yang berdasarkan nilai-nilai daripada Eropah uh -huh. dan juga Amerika ataupun nilai daripada Jepun uh -huh. dan uh, South Korea dan China sebagainya, uh -huh. mereka hebat. Tapi saya menyarankan kita punya nilai-nilai tersendiri. Yang ini nilai-nilai madani. Uh, kalau ikut di belah Eropah dan US mereka lebih commercial dan lebih menekankan algoritma matematik begitu. Mm -hmm. Tapi kalau di Asia di Jepun dan South Korea more on humanities, uh, more on apa social science. Mm -hmm. ya, tapi kita um, boleh mengambil yang mana terbaik. Yeah. Tetapi kita ada nilai moral after all mm -hmm. uh, Datuk tu Sri Anwar, Perdana Menteri kita menekankan A.I. ini tidak terbentuk dengan uh, framework digital. Uh -huh. Ia berbentuk segi moral values kita. Uh -huh. Dan moral values yang kita tekan ini adalah nilai-nilai madani. Okay. Uh, contoh nilai madani dalam uh, A.I. Uh -huh. Kita nak um, melihat uh, A.I. kita yang uh, ke, uh, segi kemampanan, uh -huh. uh, segi sustainable. Uh -huh. uh, itu yang kita uh, nak pertunjulkan. Yeah. Kedua, -nya, Biarlah AI kita ni uh, sejahtera, bukan mendera, mm. bukan membunuh. Mm -hmm. Kita lihat ada yang kalau di Barat ada slotu bot, slotu bot ini AI-nya uh, drawannya kecil, mm -hmm. sebesar uh, lebah mm -hmm. boleh membawa tiga uh, gram of bom. Mm -hmm. Uh, membunuh siapa saja yeah. Ini Profesor Stuart Russell mm. uh, Profesor AI di Universiti California Berkeley Dia kata mm. ini amat bahaya yeah. Dan Begitu juga uh, AI digunakan di Gaza mm -hmm. uh, Dinamakan Gospel Israel menggunakan AI Untuk membunuh uh, uh, Wanita Orang uh, Uh, orang dewasa dan kanak-kanak uh, yang mm -hmm. tidak berdosa, yeah. AI sah-sah pun tu mendapat memilih yang mana. Uh, tapi ini Profesor Lucy Suchman dari Lancaster University dia kata, ini AI apa mm -hmm. yang yang membunuh orang yang tak berdosa. Yeah. Jadi kita tidak boleh menggunakan AI yang melentuk begini mm -hmm. dan uh, sebab tu bila Datuk Sri Anwar bertanya kepada CEO Amazon, Nvidia, Infineon dan sebagainya. Dia kata, don't blame us. You the one. Kita Malaysia ini mempunyai jawapan jawapannya yang nilai Mandani, nilai-nilai Asia, nilai-nilai Melayu itu uh, yang boleh uh, ada adab tata susilanya. Maksudnya kita perlu bina AI, AI yang acuan madani. Acuan, macam madani. Ya. Dan acuan madani uh -huh. yang saya nak tambahnya? Kita tahu uh -huh. dalam mana ini ada daya cipta. Ya. Ini daya cipta yang asli yang kita nak. Uh -huh. uh, yang wisdom, local wisdom. Hmm. Uh -huh. Yang ini hikmah uh, tempatan. Dan kita nak orang menghormati AI. Ya. Kecerdasan buatan ini. Kita, kalau kita tengok gospel yang digunakan, orang tak hormat. Orang tak percaya uh -huh. No trust Tak ada keyakinan uh -huh. Jadi kita kena Nilai madani yang kita ada hormat Kita yakin uh -huh. Sekarang ni kadang-kadang orang nak Uh, simpan dalam e-banking pun dia takut Yalah. Tak trust, kena takut Kena scam. Uh -huh. ada seorang datin Ini dia kata, saya lebih rela Guna buku bank lagi uh -huh. Daripada guna e-banking Sebab uh -huh. saya dah kena scam dah, RM75,000 uh -huh. Dia hilang, okay. jadi itu yang kita Kena bina balik, keyakinan Menggunakan teknologi uh, Petah lagi AI ini, uh -huh. dan kita hormat Respect dia Teknologi AI. Okey, ini merupakan satu cabaran juga sebenarnya kan untuk kita membentuk acuan uh, AI sendiri uh, AI madani. Tapi kita boleh lakukan? Eh, kita kena lakukan. Kita lakukan. Itu cabaran, tapi itu yang patut mm -hmm. kita lakukan. Jangan yeah. kita ambil jalan mudah ya. Mm -hmm. Oh, cut and paste. Ini teknologi mm -hmm. mana? Cut mm -hmm. and paste. Mm -hmm. Tak, tak, kena tak, dia tak kena kita kena dengan perniagaan Malaysia. Kita. Yeah. Dan kita akan hanya bersama dengan dengan eh uh, uh, ke, sosial yang dihadapi di di, di, di oleh mereka. Sebab tu penyelidikan dan sebagainya uh, Perlu. sangat penting. Penting. Okey, baik. Uh, saya nak tahu apakah contoh AI yang uh, dapat memberi manfaat kepada usahawan mikro. Okey, um, banyak sebenarnya eh. Kita sebut pasal ChatGPT mm -hmm. uh, tapi yalah, saya kami juga dalam komuniti um, uh, usahawan yang berkait, berkait dengan craft. Mm -hmm. right, contohnya jadi, tak boleh nafikan bila dalam craft ni tak berlain daripada lukisan. Hmm. Lukisan juga ada di AI. Yeah. Baik uh, apa namanya, abstrak atau lukisan yang real dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi, ada juga argument antara lukisan di AI dan lukisan yang sebenar. Mm -hmm. Jadi, inilah berbalik kepada acuan tadi. Bila kita menggunakan AI contohnya. Mm -hmm. Bukanlah salah menggunakan AI untuk melahirkan lukisan lagi cantik. Tetapi, kita kena jujur. Ini adalah lukisan AI. Mm -hmm. Dan kita yang melukis, saya sendiri adalah seorang pelukis. <laughs> right? Jadi, kalau, kalau kita bawa lukisan kita sendiri, bentuk digital maupun fizikal, kita mengaku ini memang hasil tangan manusia. Mm -hmm. Jadi dulu ada argument sekarang dah, dah orang dah boleh terima. Yeah. Dengan syarat ada sifat yang murni yang mm. mengatakan bau jujur ini adalah tanda daripada AI mm -hmm. dan memang kita boleh tahu pun kalau orang yang biasa dalam industri ini, memang mm -hmm. tahu dia dalam bentuk AI dan aa, benda itu memberi impak kepada generasi awal. Contoh macam sahabat kita di apa di Jeli aa, mm -hmm. seorang guru namanya aa, kita panggil bagi tag kepanglah dia okay. melahirkan aa, pelajar yang boleh melukis dalam bentuk apa dalam bentuk digital mm -hmm. dan itu juga memberi kesan kepada macam kata, daripada awal pendidikan ya. sampai lah ke peringkat graduan nanti. daripada awal sekolah rendah lagi contohnya. Jadi mm -hmm. itu mm -hmm. saya rasa benda yang penting untuk memastikan komuniti-komuniti usahawan ini aa, boleh terima AI dengan adab dan budaya kita sendiri. Mm -hmm. Dan itu saya rasa sangat penting. Sebab pemain industri adalah yang akan mengaplikasikan AI itu nanti. Okey. Sekarang ya. ini kita nak beralih uh, ke blok yang terakhir, blok yang ketiga. Uh, fokus kita tentang kepimpinan Malaysia dalam hub digital ASEAN pula bagaimana uh, melihat universiti di Malaysia ini boleh mainkan peranan penting untuk memperkukuhkan kedudukan Malaysia sendiri sebagai hub digital ASEAN khususnya dalam melahirkan pakar AI yang membawa inovasi kepada rantau ini dan nak tahu juga apakah strategi terbaik untuk memastikan pendidikan pembangunan AI selaras seiring sejalan dengan keperluan ekonomi semasa. Ya. Okey, uh, satu sebelum saya menjawab soalan Ziana yang uh -huh. apakah uh, kita Strateginya, uh -huh. tapi saya melihat keperluannya. Keperluannya uh, as, uh, baru baru ini uh, dilaporkan bahawa um, Asia Tenggara uh -huh. menjadi pusat uh, scam yang terbesar. Uh -huh. okay. Jadi bagi saya kita ada masalah yang kita hadapi dan solusinya kita kena menjadi pemimpin uh -huh. untuk menyelesaikan masalah ini. Uh, jadi bila ada scam yang, yang ni, jadi hmm. kita kena uh, bila ada keperluan masalah, jadi kita minta anggota ASEAN hmm. uh, kerjasama segi satu segi undang-undang, kedua nya segi penyelidikan, hmm. ketiga kerjasama segi antara kepolisian ini interpol yeah. dan uh, jadi Malaysia alhamdulillah mampu untuk memimpin dan dengan uh, kepimpinan uh, Perdana Menteri kita Datuk hmm. Sri Anwar dan dengan uh, Pada, uh, Presiden uh, Indonesia yang baru Prabowo hmm. mereka ini sahabat yang lama hmm. baik uh, jadi uh, dengan uh, uh, Singapura hmm. Filipina Thailand dan sebagainya Insyaallah kita perlu ada kerjasama pendidikan dan latihan hmm. kedua-duanya pendidikan dan inovasi okay. kerjasama antarabangsa dan hmm. pembangunan ekosistem segi undang-undang hmm. kalau kita tengok ya segi uh, European dia ada law EU law on cyber uh, cyber law. Uh -huh. Kita kena perlu ada cyber law untuk uh, ASEAN. Okay. Jadi bila kita ada undang-undang yang eh, jadi orang hormat uh -huh. dan orang tahu ini tempat kita melabur, uh -huh. ini tempat yang di mana orang tak berganggu gugat. segi uh -huh. sekarang kita ada zofan uh, zone of uh, uh, segi fizikalnya. Uh -huh. Kita tak nak berperang antara satu sama lain ya. Tapi kita juga kena perlukan Zofan untuk virtual world hmm. Alam maya Di mana di alam maya yang saya kuatir tadi uh, Telah dikatakan kita uh, uh, Hot center uh -huh. Untuk uh, kita ada golden triangle uh -huh. uh, dan, Tapi kita kena Menangani masalah-masalah Segi fizikal, uh -huh. alam nyata Dan alam maya Okey, kalau kita melihat kepada usahawan mikro Malaysia pula untuk menembusi pasaran ASEAN, uh, itu sangat penting sebenarnya. Dan itu juga antara yang paling dekat. Kan. Jadi, uh, apa yang diperlukan? Okey, saya rasa hmm. yang paling uh, perlu dalam, dalam masa yang sangat cepat ni adalah ya. uh, analisis pasaran. Okay. kita kena faham budaya lain negara, lain budaya dia, uh -huh. lain permintaan dia. Jadi, kalau kita tahu, kita sesuai di Indonesia produk uh -huh. kita. Kita sesuai produk kita di Filipina contohnya. Jadi, kita tahu uh, uh, usahawan mana perlu bawa pernyataan produk mana ke negara mana ada uh -huh. itu boleh dibantu oleh AI, okay. Alright, di mana kita boleh tanya caj GPT contoh dia kaji pasaran tentang negara-negara tersebut budaya mereka macam mana contoh di Filipina budaya makan manis itu uh -huh. antara yang paling kuat di Filipina. Jadi yeah. kalau anda ni pengeluar kuih, pengeluar biskut yang manis boleh hantar ke Filipina contoh. Yeah. Jadi benda tu saya rasa penting untuk uh, usahawan tahu nak menganalisis data supaya mereka bersedia dan juga masih boleh belajar juga tentang budayanya, bahasanya dan sebagainya untuk kita bersedia. Dan jangan lupa jangan sekali tertinggal dari segi digital export dan juga physical export mm -hmm. untuk small parcel sebab peluang dah dekat kita yeah. menjadi pengerusi uh, Malaysia sebagai pengurusi dan itu peluang kita kena ambil untuk memastikan kita tidak tinggalkan pasaran yang dekat dengan kita which is ASEAN mm -hmm. dan uh, push yourself untuk uh, hantar produk ataupun perkhidmatan di peringkat uh, ASEAN dan jadikan peluang sepanjang kita jadi pengurusi ini antara, antara wadah untuk berkomunikasi dengan lebih baik dengan potensi pasaran yang ada. Secara mm -hmm. ya. so, ringkas, satu minit sahaja, uh, Puan Datuk. Okay. Uh, ya. Saya nak sentuh uh, uh, AI, mm -hmm. PI dan NI. Okay. AI itu intelligence. Mm -hmm. dan, tapi Profesor uh, Datuk Dr. Osman Bakar, mm -hmm. Rektor UIA yang baru ini, menekan kita, kadang-kadang kita terlupa. Yang ada satu elemen NI, mm -hmm. Natural Intelligence. Okay. Dan Natural Intelligence yang kita burungnya, uh, semut, mm -hmm. um, uh, kucing, mm. mereka punya Natural Intelligence. Kadang-kadang ada -kadang, manusia itu punya Natural Intelligence. Okay. Dan kita kadang-kadang downgrade mm -hmm. NI kita. Overrated atau kita, glorify kita, kita glorify, kita glorify kecerdasan buatan. Okay. bahawa kita ada kecerdasan asli itu. Mm -hmm. Dan yang paling tinggi adalah PI, Prophetic Intelligence. Mm -hmm. Ini mikro Alfarabi. Uh, kita kena menggalakkan seimbang. Mm -hmm. Dan profesor semua bakal um, uh, um, mengingatkan kita mm -hmm. jangan too much on AI mm -hmm. segi ekonomiknya. Okay. Tapi kita melupa tanggungjawab sosialnya mm -hmm. AI itu. Uh, petagi PIDNI, mm -hmm. uh, uh, nature intelligence dan property intelligence. Mm -hmm, Okey, malam ini perbincangan yang sangat menarik sebenarnya kita harap dengan apa yang dibawakan oleh panel kita pada malam ini mampu untuk merealisasikan belanjawan 2025 apapun ini saja ruang masa yang kita ada Prof Dato Encik uh, Azhari, Prof Dato Dr Muhammad Fauzan Nordin, Profesor Kuliah dan Ogi Maklumat dan Komunikasi dari UIM juga merupakan penasihat kecerdasan buatan kementerian pengajian tinggi KPT. Terima kasih banyak-banyak Prof Dato. Terima kasih kepada Encik Abdul Azhari, Abdul Wahid, Ketua Pegawai eksekutif Akademi Usahawan Mikro AUM. Ada ruang, ada masa kita boleh bincangkan lagi perkara ini. Banyak perkara sebenarnya kan untuk kita bincangkan, untuk kita sama-sama jayakan apa yang diimpikan. Menjadikan Malaysia sebagai peneraju hub digital di rantau ASEAN. Terima kasih banyak-banyak kepada kasih. anda juga penonton Ruang Bicara. Ini saja masa yang kita ada. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat malam.